Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Kata pengarang rahimahullahu ta'ala dan kata Ibnu Al-Qayyim, dan wajib atas ibu bapa bahawasanya adalah ia iaitu mengenal Allah. Awal barang yang didengar akan anaknya itu makrifatullah, dan mendengarkan tauhid, dan bahawasanya diajarkan kanak-kanak itu apabila berakal ia kanak-kanak barang yang wajib bagi Allah dan barang yang mustahil atasnya Allah dan barang yang haruh atasnya Allah. Intaha, selesai ambil perkataan Ibnu Qayyim. Yakni maksudnya kerana ilmu usuluddin ni asal dan pokok dan pengulu segala ilmu yang lain daripadanya nya ilmu usuluddin. Kata pengarang rahimahullahu ta'ala dan kata Ibnu Qayyim, dia ni imam bukan ustaz, Imam Ibnu Qayyim, seorang imam salah yang bermazhab Hambali. Tapi kita dah ambil perkataan itu dalam masalah fiqh, fiqh masalah khilafiyah, dia bermazhab Hambali. Kita ambil karangan-karangan dia, pandangan-pandangan dia yang bukan masalah khilaf mazhab. Ibnu Qayyim seorang ulama besar, nampak? Dia yang memfatwakan sunat baca talqin lepas daripada ditanam mayat, nampak? Ini popular imam besar, Imam Ibnu Qayyim, nampak? Orang mazhab Hambali, tapi dalam bab talqin dia hebat sikit, kerana dia cenderung kepada pendapat memberi manfaat usaha orang yang hidup kepada orang yang telah mati. Ini Imam Ibnu Qayyim, dia mengarang lebih kurang 300 buah kitab, lebih kurang macam Tok Syekh Daud juga, 300 buah kitab. Kita 3 kitab tak rajin beli, bukan karang, 3 kitab. Dengar 7 riyal kejut macam nak mati. Berapa kitab? 7 riyal. 7. Aku ingat 2 riyal. Ni ulama-ulama tu, ulama dulu Tuhan beri ke dia pasal dia buh nilai tinggi. Harga tu ibuh mahal. Bila harga ilmu Allah tu ibuh mahal, Tuhan bayar mahal ke dia. Kita kitab 4 riyal setengah tu tawa. 3 setengah ni. Maybe pun tak tawa 44,000. 34 dah ni. Ni Ibnu Qayyim. Dia kata wajib atas ibu bapa bahawasanya adalah ia awal barang yang didengarkan anaknya itu awal-awal ma'rifatullah. Tengok. Sebab itulah diazangkan bayi yang baru lahir. Orang azang, orang tak nyanyi. Dalam doa azang pun tak kenal Tuhan kot bila besar. Padahal anak orang Islam dia bang. Beranak Messi panggil. Gua ni Messi ni, beranak dah anak awak taniah bang. Apa sebab bang? Mendengarkan baby bayi tu kalimat tauhid. Mula dengan tauhid. Mula dengan Allahu Akbar, nak khabar bahawasanya yang menjadi kamu hei budak bukan Najib. Allahu Akbar, Allah yang maha besar. Kan baby kan orang bang kat telinga, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maksudnya kata ulama, budak mu ni Allah yang maha besar tu kawak mu tubik ke dunia. Tu makrifatullah mula-mula. Lepas tu kalimah tauhid. Lepas tu cerita tentang semayang, jangan lalai. Walau mumai projek ratus juta pun semayang, jangan lalai. Hayya ala salah, hayya ala falah. Dah semayang, balik awal. Kabur ke baby. Tapi bila besar tak kenal Tuhan. Sebab apa? Mak pak dia bahasa tak reti bahasa. Dia beri pelajaran akademik saja, hak cari 8A, 15A, 10A, 15A, 18A. Mokpok sama bodoh dengan beruk gila. Sebab apa? Membiarkan anak membesar tidak ada tauhid. Betul tak?
Beruk dah masuk neraka kalau anak dia jahil tauhid. Tak. Padang kolej tu, nabasiti ni, IPT tu, ngaji situ. Degree, ijazah, master duk main. Ha. Tak apa lah. Tapi Allah tak kenal. Tak ada tauhid. Dah apa guna? Nak bela anak macam bela anak beruk. Macam bela anak rima. Tak ajar tauhid. Padang nak suruh 15A, 18A. Nak besar anak tak kenal Tuhan. Siapa salah? Ibu bapa ah. Nabi kata dah, kan kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Semua kamu adalah menjaga anak-anak. Dan kamu pasti akan ditanya daripada anak-anak kamu. Anak apa kan? Anak lapang. Jawab. Mereka kata betul anak lapang. Dah berapa orang kenal Tuhan? Dah kenal seorang. Ha, so dah kerja dah lah. Nak anak dah kenal Tuhan. Dah pak dah kenal dah. Dah pak kenal dia. Pak kenal piti. Nampak ada gambar agung. Waktu pak kenal. Mak. Mak tu kak pagi petang. Nah. Dah malang tak pergi cari Tuhan. Tak pergi dengar kat orang ngajar. Tak. Tak pergi guru. Guru. Guru mana? TV. Tengok TV. Mak tengok. Pak tengok. Tok. Belunjur terik. Nyanda. Alah batal. Rutin belakang. Ngoh. Ha. Ha. Dari muda tok. Siapa masuk dalam lubang kubur. Mampu kerah. Mampu dalam tali bising. Nah. Bodol. Tak tahu ke benda. Tuhan tak kena, makrifat tak ada, Nabi pun tak tahu benda, halang-halang tak tahu benda. Nak, macamlah nak tanya cerita benda lagi dalam kubur. Nak. Ha. Mereka kata, siapa juara lagu 2010? Mochi-mochi boleh jawab. Jawab. Khabau kena sutih, ini tokak muka naki. Nak. Ha. Tanya man rabbuka, siapa Tuhanmu? Jawab dengan akidah. Waman nabiyuka, jawab siapa yang kasih pada Nabi, ikut Nabi, boleh jawab. Nak, nah. Awal-awal we kenal anak-anak, Nabi suruh bang. Tak apa, tak mau komat pun. Pasal komat tu, dia bukan hadis sahih, tapi boleh beramal. Dia hasan li ghairi. Hak sahihnya azan. Ulama dihipung ambil hadis sahih dengan hasan li ghairi gabung jadi azan dan qamat. Azan tengah kanan, qamat tengah kiri. Tak apa tak mau qamat, nak ambil sahih saja azan. Apa tujuan? Supaya anak itu membesar dengan tauhid. Nak. Anak besar lawan Tuhan. Tauhid kepala otak apa lawan Tuhan? Orang lawan Tuhan ada tauhid. Orang kata ni kena ikut hukum Quran. Ya, padang ah Quran belaka. Lawang Tuhan. Lawang tu dah lawang tauhid kepala otak ke? Tak ada tauhid itu. Nampak? Dia kalau orang dah lawang Tuhan, orang tauhid, sebut ni hukum mana ni? Potong tangan. Pelik dengan ni kau potong tangan, aku takut tengok hukum dalam Quran. Sungguhlah Quran. Ha. Oh, kalau gitu tak apa, jalan hukum Tuhan kita tak boleh tahu dah. Tu orang tauhid, faham?